Berjaya Kelab Al-Nazam Bomi Mara Ronaldo menen kemien. Kumbawa berokir futbol kalang ke perdeki saki ya kini menen kemien. Membagi jela kaya penangka Kelab Al-Nazam berke Al-Itifan. Kalau nge beritana do kata-kata. Bertangah ke menit ke pasau. Nakilin ke Al-Nazam kalau itu ya gol ke Banikong. Ambar latih biru do sadio mani. Ambar ke ipar ke balap pelengah ke bubuan balang kalong. Haka maha wakur jangan ke jela kaya. Nakilin ke Kelab Al-Itifan. Kali yuk penban negi jingjom. Bad kan ni kelapan bitaru yuk terajang Kelab Al-Nazah. Hak badan ki katu kan negi bentah ki bawa referee yuk depan iPhone ke Kelab Al-Nazah. Hari nak lengga jung. Cem lale ke beri ban le. Ambat ke ipar ke balapan cong sir ki bor balo jang Kelab Al-Nazah kalong. Hak bahang ni keli isai peleng peleng. Ambal lara Ronaldo ummi manan nak tiga kelab. Ketiga kelab. Kerana berengi jingma. Kom taki kerman bahak ni ke match ke ban sawan. Nak leo Ronaldo ulalong papan kere. Ban mi matan no nam tak ketiga kelab. Kom tak hang ni le isai. Mbak kinu kinu ki tim lani kinu kinu ki open ki baikon persyai ke Al-Nazah. Lada Ronaldo umi meran. Nak lengi jong ki kim dan setaka jing pati on ke jing tiang. Hari lada Ronaldo umi meran na poa Kelab Al-Nazah. Nak lengi jong ki wala raki latih bawa lada ni ke arta ka bala rangba. Hari ki tiang baju ti pilih. Namar ha kinu kinu kupor. Ula ban tep gol. Mbak kumjur ha kinu kinu kupor. Ula ampen cobe laki jong ke tim. Mbak ya kini dang iro menak mir jong sis jany. Ha kubah hap rengi jing rujang kerman. Mbak hap rengi juara ka jong wain ki pilih jong Kelab Al-Nazah. Hari hap rengi tak kicing dua cengkerwan nak lihat Ronaldo lami blon nombor lalai pantai baru argol nombor ketiga cuy tetap jauh ketiga argol kalau pelong sana ke Al-Nazah pun mari kicing jom kumta kaji pun last stage Ronaldo pun ni beran menang kamiat kan ni kalau pensusi kena kesan jom ke Al-Nazah hak bakan ni ke diru kaji lekai ke Banikong hak ni ke li hari kalau maru ke nombor kulis one.